Saudara, kira-kira 1.9 juta dos vaksin diperlukan bagi menjayakan program imunisasi industri COVID-19 kerjasama awam swasta atau Pikas bermula bulan depan hingga akhir September. Menurut Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali, jumlah itu diperlukan bagi mencapai imuniti kelompok sektor industri. Dan oleh itu, saya memohon kerjasama daripada MOSTI dan juga KKM, dan alhamdulillah both ministries have been very supportive to MITI and PIKAS. Kita perlukan untuk bulan depan in June, we need about 600,000 doses of vaccine. Begitu juga dengan bulan Ogos, another 600,000, dan pada bulan September 795,000 doses. So, bekalan vaksin ini penting untuk menjayakan program PIKAS, dan Yang Berhormat Khairi bagi pihak MOSTI telah pun beri jaminan in July PIKAS should be allocated 600,000 doses untuk meneruskan program PIKAS ini bagi bulan Julai, dan kita jangka seperti saya sebut tadi, by end of September we should be able to complete the whole exercise. And insyaAllah kita akan mencapai tahap herd immunity dalam sektor pembuatan. Beliau mengulas perkara itu semasa lawatan ke PPV Pikas di tempat Country Club Sendayan. PPV Pikas pertama di Negeri Sembilan ini akan mula beroperasi pada 5 Julai depan dengan kapasiti 1,500 suntikan sehari. Kira-kira 2.25 juta pekerja dalam industri pembuatan disasar menerima vaksin COVID-19 menerusi pelaksanaan Pikas di seluruh negara.